Kau sahaja nak punya. Bang, bang nak pergi. Bang bukan apa, surprise. Tu bang nak pergi sama. Bisabi singa macam bang sing. Topi lo. Bisabi singa mana na? Bang singa pun topi lo. Bang bukan apa, surprise. Tu bang juga begini. Barang mana na? Bang bukan apa, mana yang kau lakukan ni ba? Bang singa macam bisabi sing. Kupai rumah bening sing jari. Malam dia boleh makan apa? Ahan sing boleh apa? Bawang bawang bawang, bawang bawang apa bening sing? Bayi bayi bayi. Mempersing kira ahan dini ahan dini apa? Bening sing masih dalam apa? Pangtuk sabani. Barang macam mana? Bawa kulit kau ni kopi lagi apa? Kau segi ini dong sah sing apa ni? Isap itu si sul singa. Manggil kulit biasa kursi tuan biru mana tuan yang mana kita yang tuh problem mana tuan tuh disini hari ke lepas hari mana manusia sepuluh sepuluh tuan biasa ni kita berapa pakang singa mana yang kalau berhal singa sepuluh sepuluh tuan biru mana hari ini saya nak buat susun ni. Pass! Pass! Pass!
see you look at your feet from under. I think I'm a fan of a yellow clock and probably another day because I'm going to be with you too good. I'm gonna go get some more.